Perkasa modal insan merusi pembangunan pendidikan itu antara fokus dari negeri Sabah. Putiranya langsung bersama Suaran Shah di Kota Kinabalu. Suaran, teruskan. Ya, Otto. Kerajaan negeri komited memperkasa pembangunan pendidikan dalam usaha melahirkan modal insan berkualiti tinggi, berkemahiran dan berdaya saing. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor berkata ia bagi menyediakan pemimpin yang bakal mencorakkan masa hadapan negeri ini. Justru Kerajaan Negeri sentiasa memastikan anak-anak negeri ini dapat meneruskan pendidikan menerusi pelbagai inisiatif diberikan merangkumi semua peringkat dari sekolah rendah, menengah hingga institusi pengajian tinggi. Datuk Haji Ji menyatakan demikian ketika berucap dalam Majlis Ikrar dan Aku Janji sempena Minggu Suai Mesra Sesi 2024-2025 ke-30 di Dewan Chancel Universiti Malaysia Sabah UMS. Sejak tahun 1967 hingga Jun 2024, tempat. Seramai 121,897 pelajar telah mendapat manfaat daripada inisiatif bantuan pendidikan melibatkan perbelanjaan berjumlah 868 juta ringgit. Dalam pada itu, Datuk Haji Jim memberitahu Kerajaan Negeri telah melancarkan portal tajaan pendidikan Sabah PTPS, inisiatif baharu di bawah hala Sabah Maju Jaya SMJ dalam memperkasa serta memudahkan penyaluran bantuan kepada anak Sabah. Ia sebahagian inisiatif dan bantuan yang telah dirancang dan dilaksana bagi membangunkan modal insan di negeri ini di bawah pelan pembangunan hala tuju Sabah Maju Jaya SMJ. Seramai 4,545 pelajar baharu UMS menyertai majlis ikrar dan aku janji ini. Persiapan bagi sambutan ulang tahun kelahiran rasmi ke-71, tuan yang terutama TYT yang dipertua negeri Sabah berjalan lancar. Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Dr. Joakim Gunsalam yang juga Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan berkata, persiapan rapi sedang giat dilakukan bagi memastikan kelancaran acara yang dijadual berlangsung pada Sabtu 5 Oktober ini. Ia termasuklah memastikan papan iklan sambutan dinaikkan pada awal September lalu. Mari kita sama-sama semua hadir beramai-ramai sambil menyaksikan program-program yang telah disusun semasa acara itu nanti. Terutama pada lima hari bulan Oktober iaitu perbarisan istiadat itu yang akan bermula seawal jam enam setengah pagi di Padang kota Kinabalu. Datuk Dr. Joakim ditemui dalam sidang media khas di Kompleks Bersepadu Kementerian Komunikasi Kota Kinabalu. Tiga siri raptai di selia jawatan kuasa pelaksana Dewan Bandaraya Kota Kinabalu diadakan bermula hari ini. 89 kontingen dijangka mengambil bahagian dalam istiadat perbarisan kali ini terdiri Jabatan Kerajaan, Swasta, Persatuan-Persatuan, Pelajar Institut Pengajian Tinggi serta Pelajar Sekolah. Cadangan menyediakan penempatan baharu untuk mendirikan sebuah rumah sementara khususnya bagi penduduk terjejas kebakaran di kampung Penanga Tongod akan dipertimbang. Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat, Datu James Ratib berkata beliau akan mengangkat perkara itu dalam mesyuarat Kabinet Negeri bagi memberi keselesaan kepada penduduk terjejas terutama mereka yang mempunyai ahli keluarga. Ia sekaligus memudahkan pihak Kementerian Kesihatan KKM untuk memantau tahap kesihatan penduduk terlibat. Saya juga amat mengharap supaya pihak kerajaan dapat uh, menyediakan uh, sebuah penempatan baru kepada mereka terutama sekali untuk mendirikan rumah sementara bagi uh, menghilangkan masalah-masalah kesesakan sebab di Dewan uh, PPS ini memang terlalu sesak. Datuk James ditemui RTM selepas meninjau penduduk terjejas kebakaran di Kampung Pinangah, Tongod. Sementara itu, Jabatan Perkhidmatan Kebajikan Am JPKA akan memastikan keperluan penduduk di Pusat Pemindahan Sementara PPS ini menerima bantuan secukupnya. Alhamdulillah di pusat ini kita mendapat bantuan yang sangat baik daripada anggota masyarakat khususnya di kalangan mangsa itu sendiri dan kita di Jabatan Kebajikan hanya memberikan kemudahan asas. Saya yakin ini akan Uh, memudahkan urusan di sini, dah, memberikan sedikit keselesaan. Dalam majlis ini, Datuk James mewakili Kerajaan Negeri menyampaikan dana RM140,000 bantuan barangan dapur dan peralatan persekolahan kepada 309 penduduk kampung terlibat. Sebanyak 16 buah negara dan tiga organisasi luar menyertai persidangan kapal selam Asia Pasifik APSC ke-20 2024 di Kota Kinabalu. Persidangan pelbagai hala itu membincangkan aspek Submarine Escape and Rescue untuk memupuk kerjasama dalam operasi menyelamat kapal selam melibatkan negara serantau serta negara pengendali kapal selam di Asia Pasifik. Panglima Tentera Laut Laksamana Datuk Zul Helmi Itnain berkata, seramai 41 peserta terdiri Amerika Syarikat, Australia, Bangladesh, Britain dan Brunei Darussalam menyertai persidangan ini yang merupakan anjuran kali kedua Markas Angkatan Kapal Selam. Usaha ini turut mempromosikan kesediaan pengoperasian kapal selam serta tindak balas yang pantas bagi sebarang operasi menyelamat kapal selam. APSC juga merupakan inisiatif Komander Submarine Force US Pacific Fleet atau Komsapak pada tahun 2001. Datuk Zul Helmi berkata demikian dalam sidang media di Kota Kinabalu. Pelibatan TLDM dalam persidangan ini akan diteruskan pada masa akan datang bagi menjalin kerjasama dan perkongsian maklumat mengenai aspek keselamatan terkini berkaitan kapal selam. Persidangan ini turut disertai organisasi dan agensi kerajaan seperti Majlis Keselamatan Negara, Tentera Udara Diraja Malaysia, Hospital Angkatan Tentera Wilayah Kota Kinabalu dan Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia. APSC berlangsung tiga hari dan berakhir esok. Kementerian Pendidikan diminta menubuhkan satu jawatan kuasa khas bagi menangani isu bangunan sekolah yang masih belum memperolehi sijil layak menduduki OC. Di Tawau, hanya tiga daripada 48 sekolah rendah dan menengah sudah memperoleh sijil berkenaan. Menurut Ahli Parlimen Tawau Datu Law Su Fui, ketiadaan sijil tersebut merupakan salah satu punca isu sekolah daif di negeri ini masih belum dapat ditangani dengan baik kerana kerajaan tidak dapat menyalurkan peruntukan yang diperlukan. Masalah dokumentasi dipercayai punca sekolah di daerah itu gagal mendapatkan OSI. Tawau ada 48 sekolah tetapi sekolah yang ada OSI ini beberapa saja kan? Jadi ini akan menjejaskan ini keselamatan kerana peluang kita untuk memohon itu peruntukan tidak ada kerana kita tidak boleh memohon peruntukan untuk bangunan atau tempat yang haram yang tidak sah. Datuk Law berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan program Komuniti Jiwa Madani Dewan Undangan Negeri Dun Apas dan Balung di Tawau. Sambutan Maulidur Rasul bukan hanya meraikan Hari Kebesaran Nabi Muhammad SAW, malah wadah mempamerkan keunikan sambutan umat Islam. Pelbagai aktiviti dianjurkan antaranya bacaan doa selamat, tazkira dan pertandingan menghias bunga telur. Aktiviti seumpama dapat mengumpul keharmonian dan permufakatan dalam masyarakat. Kita menampakkan satu kemesraan kepada penduduk kampung Seri Manis. Mereka uh, masih bilang orang mengeratkan lagi hubungan silaturahim dan kekeluargaan terutama jiran-jiran. Kita akan ikut sunnah-sunnah Nabi itu. Alhamdulillah itu yang kita sanjungi kepada semua masjid-masjid di Sindakan, surau-surau yang saya telah ikut selama uh, sambutan dalam murid Rasul ini. Datu Jafari ditemui pemberita sempena sambutan malu di Rasul Kampung Seri Manis Batu 17 Sandakan. Sementara itu, Pengurusi Jawatan Kuasa Pembangunan Kemajuan dan Keselamatan Kampung JPKKK Kampung Seri Manis Abbas Labasa merakamkan penghargaan kepada penduduk kampung yang bekerjasama mengimarahkan sambutan berkenaan. Walaupun ada di kawasan ini yang ada program lain, sambutan pada ini tidak juga menghalang lah. Untuk mereka datang bersama-sama kita pada pagi ini insyaAllah. Demi untuk merayakan hari kebesaran kita, Nabi Muhammad SAW. Dan dengan kehadiran yang begitu ramai ini, bersyukurlah. Majlis sambutan diserikan dengan acara bercukur kanak-kanak, bacaan doa selamat, tazkirah dan pertandingan bunga telur serta azan kanak-kanak. Bersatu kita teguh, bercerai kita roboh. Itulah pepatah yang sering diperkatakan dan yang memperlihatkan melambangkan kesepaduan, keharmonian masyarakat berbilang kaum, bangsa dan agama. Bagaimana kita lihat betitu indahnya pertandingan pokok bunga telur yang disediakan oleh kaum ibu di kampung Sri Manis Batu 17 Sandakan ini untuk sama-sama meraihkan hari kebesaran Nabi Muhammad kita. ya. Salih Jikri untuk RTM. Komuniti Madani dapat membantu memerangi kegiatan jenayah komersial yang semakin meningkat. Pegawai khas kepada Ketua Menteri Muhammad Ismail Ayub berkata, golongan muda dalam komuniti Madani perlu menyampaikan maklumat terkini dan modus operandi penipuan dalam talian khususnya kepada warga emas. Kita berhadapan dengan berbagai-berbagai dunia cyber yang serba canggih dan juga jenayah-jenayah cyber dan sebagainya. Tapi itu perlu untuk kita menarangkan terutama sekalian anak-anak muda untuk menyampaikan maklumat kepada ibu bapa mereka supaya alert dengan keadaan dan juga keadaan zaman moden yang, yang canggih masa kini. Muhammad Ismail ditemui pemberita pada program Jiwa Komuniti Madani Peringkat Parlimen Kinabatangan di Dewan Sri Lamag. Mengenai program itu, beliau berharap ia perlu diteruskan pada masa hadapan dengan lebih banyak pengisian program untuk menarik lebih ramai penyertaan golongan belia. Program Jiwa Komuniti Madani berlangsung tiga hari diisi dengan ziarah hospital, pertandingan badminton serta curamah dari Jabatan Kesihatan dan Polis di Raja Malaysia. Baik saudara, sekian perkongsian dari Sabah untuk petang ini. Untuk lebih banyak perkembangan semasa, teruskan bersama Otto. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka. Silakan Otto. Terima kasih suara langsung dari Sabah.